Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu keluarga SMK Alma Kemun Tajam. Kita percaya bahawa dalam usaha kemerdekaan yang sudah begini melebihi setengah abad ini, masih terdapat sebilangan masyarakat kita yang khususnya generasi muda yang kurang arif mengenai peranan dan erti sebenar kemerdekaan yang telah kita kecapi. Pada zaman ini, erti kemerdekaan bukanlah sekadar bebas daripada penjajahan secara fizikal, malah seharusnya kita sentiasa peka dan menghindari penjajahan yang lebih berbahaya, iaitu penjajahan pemikiran ataupun penjajahan pengaruh budaya dan amalan negatif yang berasal daripada negara barat. Namun pada tahun ini, suasana sambutan bulan kemerdekaan jauh berbeza. Hal ini demikian kerana negara kita masih lagi memerangi penularan wabak COVID-19. Walau bagaimanapun, ini tidak bermakna sambutan bulan kemerdekaan tidak dapat diraihkan pihak sekolah, terutamanya penata-penata di bawah bidang kemanusiaan, bidang bahasa, unit co-curriculum dan pusat sumber dan lain-lain telah merancang pelbagai aktiviti bagi menjayakan sambutan bulan kemerdekaan ini mengikut norma baharu. Diharap semua murid dapat mengambil bahagian dan setiap aktiviti yang telah dirancang. Akhir sekali, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan syabas dan tahniah kepada ahli jawatan kuasa penganjur telah bertukus lumus untuk menjayakan majlis pelancaran dan sambutan Hari Kemerdekaan Peringkat Sekolah tahun 2020. Sesungguhnya, kerjasama baik yang telah ditunjukkan ini juga boleh diterjemahkan dalam program-program yang akan datang, terutama sekali yang akan memberi kekuatan dalam mempertahankan kemerdekaan negara Malaysia yang kita cintai. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan dan melancarkan majlis sambutan bulan kemerdekaan dan hari sambutan Hari Kemerdekaan Peringkat Sekolah SMK Alma tahun 2020. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bermaksud negara kita telah berjaya berdiri di atas kaki sendiri dan memerintah dengan sendiri. Bagi saya, erti kemerdekaan itu ialah bebas daripada sebarang bentuk penjajahan. Bukan merujuk kepada penjajahan untuk fizikal sahaja, tetapi dari segi mentaliti juga. Terutamanya dalam bidang kebudayaan dan juga pemikiran. Hari Kebangsaan Malaysia disambut di seluruh negeri pada setiap 31 Ogos setiap tahun bagi menandakan negara bebas daripada penjajahan British. Bangga menjadi rakyat Malaysia, Malaysia prihatin. Tanggal 31 bulan 8/57. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebagai rakyat Malaysia, marilah kita sama-sama bergandengan bahu menentang segala bentuk ancaman yang melanda negara kita. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-60. Salam sejahtera. Selamat menyambut Hari Kebangsaan Malaysia Prihatin. Saya bangga
menjadi rakyat Malaysia. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Negaraku sehati sejiwa, Malaysia prihatin. Aku bukannya seorang perwira. Selamat menyambut Hari Pasukan kepada semua rakyat Malaysia. Saya bangga menjadi anak Malaysia. Malaysia prihatin.